semuanya datang. Joanna tak siap pun lagi ni. Jomlah masuk, meh. So, are you guys ready? Let's get the camera rolling. Putih dah cantik. Seronoknya. Action! Hi guys! Saya Joanna Ramdzan. Saya seorang content creator dan seorang ibu. Hari-hari ada banyak sangat kerja nak buat. Nak buat kerja lagi, jaga anak lagi. Sometimes I'm just too tired. Tapi sebagai seorang ibu, you guys know right? Susah nak imbang masa kerja dan jaga keluarga. Lagi-lagi tengah mengandung anak kedua ni sangat mencabar. Kadang-kadang tu malas sangat nak masak. Tapi Joanna akan cuba masak sekerap mungkin supaya Joanna dapat sediakan hidangan yang sihat dan berkhasiat untuk keluarga. Jom ikut Joanna sharekan tips-tips masak dengan cepat dan berkhasiat. Jom! Jadi, katakan kena masak pada hari Isnin malam. Hari permulaan yang sangat sibuk. Balik rumah dah penat, anak-anak pula dah lapar. Tak ada masa nak masak kan? Tapi jangan risau, jom cuba firecracker salmon yang sangat mudah, masak dalam masa setengah jam. Keluarkan salmon. Mula-mula kita kenalah sediakan sos perapan. Kita masukkan kicap, minyak bijan, lemon, gochujang, halia yang dah dicincang, bawang putih. Now chili flakes, brown sugar. Mix up everything. Salmon goes in. Make sure rata biar semua sos ada. Now, tips yang pertama, masukkan salmon tadi dalam freezer untuk quick cooling selama 15 minit. Jangan nak set 15 minit tau. Itu saja untuk make sure perapan tadi masuk dalam salmon supaya salmon kita rasa sedap dan enak. Okay, 15 minutes is up. Time to take out our salmon. Okey, Joanna tengah bakar salmon ni bahagian kulit sahaja. Kulit salmon kita dah garing macam ni. There you go. Saya akan masukkan ke dalam oven dan bake selama 10 minit. Kalau korang nak hidangan yang lebih cepat lagi, Joanna ada tip yang lebih hebat. Joanna suka pre-cook masakan Joanna pada hujung minggu dan bekukan. Bila nak masak nanti, panaskan je serta-merta. Ni dia hidangan beef stew yang Joanna dah bekukan dalam prime freeze. Hidangan ni penuh dengan sayur-sayuran berkhasiat dan kandungan protein yang tinggi. Okey, salmon kita dah siap juga. Sedapnya. Walaupun dah dibekukan untuk beberapa hari, tapi rasa dan tekstur dia masih sama macam baru je masak. Jadi, bila makan malam boleh siap dengan cepat, banyak jimat masa kan? Dan I pun bolehlah pergi pamper myself. So, okay lah, I nak go have my me time. Bye! Kejap. Sorry crew. Cut! Bye! Panasonic.